Dan jodoh ni merupakan kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita tengok dengan siapa jodoh kita, kita tak tahu. Bila kita tak tahu, di mana kita tak tahu, berapa lama pun kita tak tahu, bilangannya berapa, Allahuakbar pun kita tak tahu. Ini semua adalah rahsia serta ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala.